Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan pengajian kita berdasarkan kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3 yang akan membahas tentang ajaran-ajaran sesat. Kita telah awali ajaran sesat pertama adalah Syiah beserta akidahnya yang 12. Kita juga telah lanjutkan dengan puak Khawarij beserta akidahnya malah kita telah mula bahas tentang Mu'tazilah, golongan yang lebih mengutamakan akal berbanding nas Quran dan Sunnah, di mana akidah mereka ada 5. Pertama tauhid, yang kedua keadilan, yang ketiga janji baik dan janji buruk, yang keempat tempat di antara syurga dan neraka, atau dengan istilah lain manzilatun baina manzilatain. Tidak dikatakan mukmin tidak, muslim tidak dikatakan kafir pun tidak. Dan yang terakhir yaitu tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Sepintas selalu hampir sama dengan pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tauhid, kita juga mentauhidkan Allah. Keadilan, kita juga mempertahankan dan memperjuangkan keadilan. Ada janji baik, ada janji buruk. Kita juga berkeyakinan demikian. Amar ma'ruf nahi mungkar, kita juga memperjuangkan amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi kesemuanya itu menurut keyakinan mereka berbeza. Istilahnya sama, tapi pemahamannya berbeza. Dan lagi berbeza yang kelimanya, mereka mengatakan bahwa manusia yang tidak ikut ajaran mereka, Mu'tazilah, mereka akan berada di antara 2 tempat. Tidak dikatakan Muslim tidak, tidak dikatakan kafir pun tidak. Dengan kata lain, kelak di akhirat, masuk syurga tidak, masuk neraka pun tidak. Okey. Semua itu telah kita bahas dalam pertemuan minggu lalu. Nah sekarang, Mu'tazilah yang mendewa-dewakan akal ini
Kita juga yang berpahaman ahli sunnah wal jamaah gunakan akal. Berapa banyak dalam Al-Quran Allah berfirman, afala ta'qilun? Apakah kamu tidak berakal? Afala tatafakkarun? Apakah kamu tak fikir? Bermakna kita disuruh supaya menggunakan akal, kita disuruh supaya berfikir. Tapi akal dan fikir kita mestilah tidak bertentangan dengan nas Quran dan sunnah Nabi. Malahan apabila akal kita, fikiran kita bercanggah dengan Quran dan sunnah, kita letakkan akal kita di bawah. Quran dan sunnah hendaklah letak di atas. Berbeza dengan Mu'tazilah. Apabila nas Quran, sunnah Nabi bercanggah dengan akal, maka akal hendaklah letak paling atas. Oleh sebab itu hati-hati. Jika kita terlalu berminat dengan golongan liberal, sister in Islam, yang banyak menggunakan akal, sehingga nyata-nyata dalam Al-Quran, ayat yang menetapkan satu-satu ketetapan diingkari. Oh, tutup aurat. Itu untuk orang Arab sebab sana panas, sana banyak debu. Di tempat kita tak ada itu semua. Mula menjadi Mu'tazilah. Oh, pembahagian harta pusaka. Laki-laki lebih banyak daripada wanita. Padahal golongan wanita, golongan yang lemah, yang sepatutnya diberi pembelaan dan pembahagian yang lebih banyak dari lelaki. Dah mula Mu'tazilah. Oh, poligami. Mana boleh kahwin? Di mana letaknya keadilan? Kalau hanya laki-laki saja boleh berpoligami, perempuan tidak boleh poliandri, mempunyai beberapa orang suami. Laki-laki saja boleh memiliki beberapa orang isteri. Akal. Ketahuilah, hadirin dan hadirat, serta para pemirsa, orang-orang yang berfikiran begitu, walau mendakwa muslimat, dia telah sesat. Dia bukan lagi Ahlus Sunnah wal Jamaah, tapi dia sebenarnya Mu'tazilah. Hari ini, barangkali istilah Mu'tazilah tak diguna pakai. Tapi hari ini, ada yang menamakan mereka golongan modernis, orang moden. Malah kita yang ikut agama, sebagaimana Allah kata, Rasul kata, dikatakan kolot, kampungan. Kami orang moden. Kadang-kadang mereka dipanggil dengan liberal, golongan bebas. Hati-hati istilah-istilah ini. Itu sebabnya kita perlu kepada belajar akidah atau keyakinan mereka. Apapun namanya, tapi bila akidahnya sama, mereka termasuk ke dalam golongan liberal, Mu'tazilah. Oleh sebab itu, apabila minuman yang memabukkan, yang kita panggil arak, dia tetap haram. Walaupun dia dimasukkan ke dalam tin atau kaleng, yang label di luarnya Pepsi Cola, label di luarnya 7 Up.
label di luarnya Pepsi. Tapi bila kandungan di dalamnya memabukkan, dia tetap haram. Sebabnya ada satu kaedah yang menjadi ukuran sesuatu adalah hakikatnya, bukan pada namanya. Ustaz buat contoh. Kawan-kawan, mari sini aku hendak cerita sesuatu tentang si fulan. Lalu dikatakan kita bukan mengumpat ya. Kita bukan mengumpat. Cuma kita hanya hendak cerita tentang dia. Dia menafikan itu bukan mengumpat. Dia gunakan istilah kita hanya hendak cerita tentang dia. A bercakap pada B tentang C. Padahal definisi mengumpat, padahal definisi menggunjing, mengumpat. Zikruka akhaka bima yakra. Bila kau ceritakan tentang seseorang pada rakanmu, yang kawanmu itu bila dengar dia marah, mengumpatlah tu. Itu definisi mengumpat, walaupun dia gunakan istilah, kita bukan mengumpat ya. Kita hanya hendak cakap perihal dia. Hendak buat contoh mudah. Itu sebabnya ada satu kaedah al-ibrah bil haqa'iq la bil asma. Ukuran sesuatu itu adalah hakikatnya, bukan pada panggilannya, bukan pada namanya. Kawan, minumlah ini Pepsi. Dia kata Pepsi. Malah dimasukkan dalam tin atau kaleng Pepsi. Tertera Pepsi Cola. Tapi dia masukkan dalam itu minuman yang memabukkan. Dia tetap haram. Jadi yang jadi ukuran itu adalah hakikat sesuatu. Sebagaimana hakikat mengumpat tadi. Awak namakan apapun namanya. Bukan itu ukurannya. Okey, kita berbalik kepada pembahasan hari ini, iaitu peranan akal. Lihat muka surat 100. Buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 3, halaman yang ke-100. Di antara prinsip asas di dalam kepercayaan puak Mu'tazilah. Apa dia prinsip asas mereka? Sandaran mereka secara menyeluruh kepada akal. Sandaran mereka secara menyeluruh kepada logika, rasional. Untuk menetapkan hal-hal yang berkaitan dengan akidah atau keyakinan mereka. Mereka hanya yakin bila perkara tersebut sesuai dengan akal. Itu sebabnya golongan Mu'tazilah tidak percaya kepada Isra' Mi'raj Nabi. Dalam keadaan jaga perjalanan yang begitu jauh, bukan hanya dari Mekah ke Palestin, itu Isra' Mi'raj. Naik ke langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, malah menemui Allah di atas arasy-Nya, kemudian balik, beberapa kali ulang-alik minta penurunan ibadah salat, kemudian turun sampai Baitul Maqdis, kemudian melanjutkan perjalanan pergi ke Mekah. Semua perjalanan sejauh itu in between Isya to subuh. Sebelum subuh, Nabi dah balik lagi ke Mekah. Abu Bakar As-Siddiq mendapat gelaran As-Siddiq karena beliau tidak mau gunakan akal. Karena Nabi cakap macam itu, benarkan saja.
Mu'tazilah tak. Paling-paling kata mereka itu mimpi saja. Tak buat contoh. Segala sesuatu yang mereka yakini berasaskan akal, logika, rasional. Dan kesan dari prinsip ini yakni sikap menyandarkan kepada akal untuk mengetahui hakikat sesuatu dan perkara yang berkaitan dengan akidah, lalu mereka akan menghukum sesuatu itu baik atau buruk hanya berdasarkan akal. Dia tak baik berkerudung lingkup, pakai mini telekung panas, lalu dedahkan aurat di khalayak ramai. Tanpa awak menyadari, kalaulah awak berkeyakinan seperti itu, awak bukan lagi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Awak sebenarnya Mu'tazilah. Banyak gunakan akal. Dan kesan dari sikap tersebut yaitu mensucikan atau takdis akal fikiran ini dan membelakangi nas Al-Quran dan Al-Hadis yang dianggap bercanggah dengan akal, akhirnya muncullah pandangan mereka sebagaimana berikut. Apa pandangan Mu'tazilah? Karena telah mempertuhankan akal, pertama, mereka akan mentakwilkan sifat-sifat Allah sebagaimana yang tertera di dalam Al-Quran dan Al-Hadis. Allah bersemayam di atas arasy. Mereka tak mau meyakini Allah bersemayam di atas arasy. Mereka takwil, maknanya robah pada makna lain. Berapa banyak dalam masyarakat yang punya pandangan macam itu. Allah kata dia ada wajah. Jangan. Kita mesti takwil kepada keredaan Allah. Allah ada tangan. Jangan katakan Allah ada tangan. Tapi katakan Allah itu berkuasa. Allah turun ke langit dunia sebagaimana tertera dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari pada sepertiga akhir malam. Jangan katakan Allah turun. Tapi yang turun itu adalah ampunan Allah, keredaan Allah. Tanpa disadari, kita rupanya Mu'tazilah. Macam mana pandangan yang betul, Pak Ustaz? Ahlus Sunnah wal Jamaah punya pandangan. Pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah kita kena yakini sebagaimana yang Allah katakan tentang dirinya dalam Al-Quran. 7 ayat dalam Quran menyebut Allah bersemayam di atas arasy. Allah Subhanahu wa taala katakan tangannya mengatasi tangan-tangan mereka. Yadullahi fawqa aydihim. Wajhullah. Segala sesuatu semuanya musnah kecuali wajah Allah. Kita yakini saja apa yang Allah katakan dalam Al-Quran tanpa menyamakan dengan tangan bersemayam dan wajah makhluk. Itu Ahlus Sunnah. Oleh sebab itu berhati-hatilah dalam mentakwilkan atau merubah sifat-sifat Allah kepada makna yang lain. Ustaz ingin ulang sekali lagi. Kaedah yang paling selamat meyakini nama dan sifat Allah ada 3. Ini panduan mempelajari nama dan sifat Allah. Ada 3. Pertama, Allah Maha Ghaib. Allah wujud, Allah ada, tapi dia tidak dapat dilihat. 1. Ini panduan pertama. Panduan yang kedua, yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah sendiri. Implikasinya,
bila kita yakin yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah sendiri, implikasinya segala yang Allah sebut dalam Quran yakini saja tanpa bertanya bagaimana. Yang pasti sifat Allah tak sama dengan sifat makhluk. Yang ketiga, insan yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Rasulullah. Sebab Allah boleh beritahu kepada Rasul melalui wahyu. Sebagaimana dalam hadis, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah berfirman, "Wahai orang-orang yang punya hajat, mintalah kepada aku, akan kukabulkan hajatmu. Hei orang-orang yang banyak dosa, mohonlah ampunan padaku, aku akan ampun dosa-dosamu." Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari itu, Nabi yang menyebut Allah turun ke langit dunia. Kita kena yakini Allah memang turun, dengan syarat jangan tanya bagaimana dia turun. Yang pasti turunnya tak sama dengan turunnya makhluk. Selesai masalah. Di mana perlunya takwil dan robah-robah kepada makna lain? Begitu keyakinan salafus saleh, golongan 3 kurun pertama, yang pernah disanjung oleh Nabi sebagai orang-orang yang paling baik pegangan agamanya. Yang kedua, ekoran daripada menggunakan akal mengatasi nas Quran dan Sunnah. Pemimpin Mu'tazilah menuduh para sahabat utama sebagai pendusta. Abu Bakar, Umar, Osman, semuanya itu pembohong belaka. Ini Syekhul Mu'tazilah, ketua Mu'tazilah, pengasas ajaran Mu'tazilah, Wasil bin Atha. Apa kata dia? Salah satu puak dalam perang Jamal adalah fasid. Perang Jamal ini antara grup Ali dengan grup Aisyah. Semua mereka itu fasid. Padahal Sayyidina Ali telah dijamin masuk syurga. Padahal Aisyah radhiyallahu anha isteri Rasul yang paling baginda sayangi. Semua itu fasik menurut Mu'tazilah. Lebih kurang dengan pahaman Syiah. Nah, sekarang kita berpindah kepada kaedah penggunaan akal. Macam mana kaedahnya, Pak Ustaz? Kalau kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah juga disuruh agar menggunakan akal fikiran, apa perbezaannya dengan golongan Mu'tazilah? Ini pembahasannya. Kita bahas biar perlahan-perlahan ya. Tak semestinya kita perlu tamatkan sebagaimana yang kita cadangkan. Minggu hadapan kita sambung lagi. Sebab prinsip Ustaz, pemahaman sangat mustahak. Bukan banyaknya lembaran yang kita boleh pelajari. Bukan itu. Kefahaman yang paling mustahak. Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah membatasi bidang penggunaan akal sebagaimana berikut. Ini dia pegangan kita. Betul, kita juga mengutamakan akal, tapi ada batas-batasnya. Yang pertama, hendaklah penggunaan akal itu tidak bercanggah dengan nas-nas yang sahih, apakah dari Al-Quran maupun Sunnah Nabi. Seperti yang Ustaz katakan pagi tadi dalam kuliah subuh. Mungkin ada di antara jemaah yang juga ikut. Alhamdulillah. Ustaz baru sebentar terima daripada Masjid As-Sabah Bangi. Cukup menggalakkan mereka yang ikut serta kuliah subuh. Biasanya sekitar 30 orang, 40 orang. Pagi tadi sampai 100 orang.
Alhamdulillah. Karena kita war-warkan pada jemaah. Bagi jemaah yang tidak sempat, boleh lihat YouTube-nya, recording-nya. Sangat bagus. Di mana tajuk pagi ini, syariat Islam mesti berpandukan Quran dan Sunnah. Kita sebut 5 dalil. Silakan dengar. Semoga bermanfaat dan semakin mantap keyakinan kita. Pertama sekali, Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam menggunakan akal, hendaklah akal yang kita gunakan itu tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Barangkali akal kata, kita banyak masa ketika salat subuh. Tetapi kita sibuk tengah hari, zuhur, juga asar, karena mencari rezeki. Why? Agama tetapkan subuh hanya 2 rakaat. Mengapa agama tetapkan zuhur dan asar 4 rakaat di saat-saat kita sedang sibuk mencari rezeki? Yang tanya itu Mu'tazilah lah itu. Dia gunakan akal. Tapi agama telah tetapkan subuh 2 rakaat. 2 rakaat, 2 rakaat. Maghrib 3 rakaat. Jangan tanya mengapa 3 rakaat. Zuhur, asar, isya 4 rakaat. Jangan tanya. Ikut saja. Jangan gunakan akal. Kan elok kalau subuh itu 6 rakaat. Zuhur, asar masing-masing 2 rakaat, 2 rakaat. Yang komen itu Mu'tazilah lah itu. Diletakkannya akal lebih tinggi daripada ketetapan Allah dan Rasul. Yang kedua, dalam hal yang tidak berkaitan dengan perkara-perkara ghaib yang tidak mungkin dapat diketahui melainkan melalui wahyu sahaja. Penjelasan. Menurut Ahli Sunnah wal Jamaah, akal boleh digunakan selain dia tidak menggunakan, selain dia bukan perkara yang berkaitan dengan ilmu ghaib. Jangan gunakan akal. Sebagaimana Ustaz telah jelaskan di dalam kuliah subuh juga pada minggu-minggu yang lalu. Seorang sahabat yang bernama Utsman bin Maz'un meninggal dunia. Lalu Nabi ziarah ta'ziyah. Juga para sahabat dan sahabiat. Sahabat-sahabat Nabi lelaki, sahabiat, sahabat-sahabat Nabi dari kalangan wanita. Seorang sahabiat yang bernama Ummul Ala. Di depan jenazah Utsman dia berkata, "Oh, bahagianya engkau nanti di alam barzakh. Bahagianya engkau di alam barzakh." Nabi tanya, "Ummul Ala, kau tahu dari mana Utsman bin Maz'un ini akan bahagia di alam kubur?" "Ya Rasulullah, siapa lagi yang Allah akan muliakan kalau orang tidak seperti Utsman bin Maz'un ini, yang salatnya banyak, yang buat baiknya banyak, amal salehnya banyak?" Okey. Apa jawab Nabi? "Ummul Ala, aku ini Rasulullah. Aku pun tak tahu nasibnya. Bagaimana di alam barzakh. Aku tak tahu. Aku Rasulullah. Allah boleh beritahu aku melalui wahyu jika Allah berkehendak. Engkau pula lebih tahu dari aku."
Apa yang akan berlaku di alam kubur itu perkara gaib. Berapa banyak hari ini ustaz-ustaz yang mengatakan, oh si fulan itu begini, begini, begini sebab dia banyak amal begini. Oh di alam kubur itu kita akan begini, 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 begini. Tolong hadirin dan hadirat, bila ustaz berkenaan bercakap tentang alam kubur, tidak menyandarkan kepada hadis Nabi, tolong abaikan saja. Dia berbeza dengan buku ini. Cara tepat menjawab soalan kubur dan segala persoalan dalam kubur, Ustaz tulis berdasarkan hadis-hadis yang sahih. Yang ini boleh percaya. Tapi cakap lepas begitu saja. Semalam Ustaz dengar pula seorang ustaz dalam TikTok-nya, cara untuk mendapat ampunan dari mak bapak. Andai kata kita tak sempat minta maaf kepadanya, buat 5 perkara ini. Ini. Confirm mak bapak dalam kubur maafkan segala dosa kita. Ini perkara gaib. Satu hadis pun tidak disebut. Lain kalau Nabi pernah sebut, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariahnya, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak-anak saleh yang mendoakannya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Nah, yang macam ini nih yang kita wajib pegang. Atau hadis lain, seorang anak berkata, "Ya Rasulullah, saya tidak sempat berbakti, berkhidmat pada mak bapakku. Berbuat ihsan tak sempat. Masih ada peluang tak ya Rasulullah untuk saya berkhidmat, berbakti kepada mereka walaupun mereka telah meninggal dunia? Ada tak caranya ya Rasulullah?" Rasulullah jawab, "Ada. Kalau boleh ya Rasulullah, macam mana caranya?" Ikut serta salat jenazahnya. Banyak-banyak berdoa kepada Allah agar Allah ampun dosa-dosanya. Kamu hubung silaturrahim dengan rakan-rakan baiknya dulu semasa hidup. Jangan buat musuh. Itu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Bila ada dalil, yakin. Jangan cakap secara merapu. Begini orang dalam kubur. Itu perkara gaib. Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak akan cakap perkara gaib kecuali ada sandarannya sama dari Quran atau sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, kaedah penggunaan akal menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hendaklah mendahulukan nas-nas an-naqlu daripada akal fikiran al-aqlu dalam perkara-perkara yang tidak jelas hikmah dan rahasianya, terutama dalam perkara yang dikenal dengan tauqifiyah. Nah, tauqifiyah ini maknanya kita terhenti sebagaimana yang telah disebut oleh Allah, yang disebut oleh Rasulullah. Sebagai contoh tadi, jangan pertikaikan mengapa maghrib 3 rakaat. Jangan pertikaikan mengapa subuh 2 rakaat. Apa hikmah di balik itu? Kita tak tahu. Katakan saja sami'na wa ata'na. Juga jangan tanya, mengapa kewajiban puasa selama 1 bulan Ramadan? Mengapa tidak bulan Muharram?
Mengapa tidak bulan Syawal? Mengapa pula 1 Syawal itu haram berpuasa? Mengapa pula 10 Zulhijjah haram berpuasa? Mengapa hari Tasyrik haram berpuasa? Apa sebab? Puasa Arafah itu dapat menghapuskan 2 tahun dosa, setahun sebelum dan setahun sesudah. Mengapa Muharram pula 1 tahun? Allahu Akbar. Jangan tanya. Itu maksudnya. Akal tak boleh tanya dalam perkara-perkara tauqifi. Mengapa tawaf 7 pusingan? Mengapa Kaabah mesti mengiri? Mengapa bermulai sa'i Safa Marwah? Mengapa wukuf di Arafah 9 hari bulan Zulhijjah? Mengapa bermula dari tergelincir matahari sampai terbenam? Mengapa melontar jamarat itu setiap jamarat 7 batu? Jangan pertikaikan, katakan saja sami'na wa ata'na. Kalau anda ingin dipanggil Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau ingkar, anda indirectly, secara tidak langsung, Mu'tazilah. Dan Mu'tazilah itu sesat. Golongan yang sesat, neraka tempatnya. Tak takut kan? Itulah sebabnya. Majlis ilmu seumpama ini perlu dihadiri. Ilmu yang bermanfaat seperti ini perlu ditambah setiap hari. Oh, tentang kealfaan dan kelalaian masa muda dulu, kurang dekat dengan majlis ilmu, no problem. Sebab kita selalu sebut, terlambat lebih baik daripada tidak sama sekali. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan perbandingan akidah antara Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah. Ini ada beberapa poin. Supaya clear, jelas, kita bukan Mu'tazilah, kita perlu tahu ini. Sebagaimana dimaklumi bahawa Mu'tazilah mempunyai 5 prinsip utama di dalam akidah mereka yang disebut dengan Al-Usulul Khamsah, prinsip yang 5 menurut Mu'tazilah, yaitu tauhid, keadilan, janji baik dan janji buruk, tempat di antara 2 tempat, dan yang kelima amar ma'ruf nahi munkar. Istilahnya hampir sama dengan istilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tauhid perlu, keadilan perlu, ada janji baik, janji buruk. Janji baik, siapa salat, dia layak masuk syurga. Siapa yang berzina, minum arak, berjudi, rasuah, tempatnya neraka. Itu makna janji buruk. Amar ma'ruf nahi munkar, mengajak orang buat baik, mencegah orang berbuat jahat, yang kita panggil dengan dakwah, wajib. Hampir sama istilahnya, tapi pemahaman mereka beza. Mereka letakkan itu semua berdasarkan akal yang terbatas. Kita tidak. Rujukan kita semuanya Quran Sunnah, Quran Sunnah. Sehingga sesuatu yang baik ke, yang buruk ke, adalah menurut ketetapan Allah dan Rasul. Bukan ketetapan akal kita. Kecuali yang paling nampak perbezaan kita dengan Mu'tazilah, yaitu orang yang melakukan dosa, orang Muslim yang melakukan dosa, tidak dikatakan Muslim tak boleh, tidak dikatakan kafir pun tak boleh. Bahagian itu agak ganjil sedikit.
Dan untuk memudahkan bagi kita membezakan antara akidah Mu'tazilah dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, maka berikut ini akan dipaparkan beberapa perbezaan. Kita cakap dulu tentang Mu'tazilah. Akal menurut keyakinan Mu'tazilah adalah seperti berikut. Ini ada 6 poin. Ustaz sebut secara cepat saja ya. Pertama, akal adalah hujah atau dalil yang tertinggi. Akal terletak pada ranking yang tertinggi dalam menentukan segala-galanya. Bukan Quran dan Sunnah. Yang kedua, akal hendaklah didahulukan daripada syarak. Akal hendaklah didahulukan daripada agama. Agama suruh tutup aurat di khalayak ramai. Tak masuk akal. Itu untuk orang Arab. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Lidzakari mithlu hazzil unsayain. Laki-laki mendapat double, 2 kali lipat harta pusaka berbanding wanita. Oh, tak logik. Barangkali selama ini kita ada pemikiran macam itu. Tobatlah. Tobat. Minta ampun pada Allah. Sebab kita sudah di pihak yang sesat. Jika kita coba mempertikaikan ketetapan Allah. Yang ketiga, dalil akal. Yang ketiga, menurut Mu'tazilah, dalil akal adalah qata'i, menghasilkan keyakinan. Sedangkan dalil syarak, Quran dan Sunnah, hanya zanni. Zanni maknanya hanya sangkaan, tak pasti. Allahu Akbar. Ini sangat bercanggah dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Segala cakap Allah dan cakap Rasul pasti benar. Segala keputusan yang diambil melalui akal boleh jadi benar, boleh jadi tidak. Yes, itu Ahlussunnah. Tapi Mu'tazilah tidak. Apa yang akal kata, itulah yang kita perlu ikuti sebab dia sesuatu yang meyakini. Apa yang Allah kata dalam Quran, hadis Nabi, itu sesuatu yang tidak pasti. Yang kelima, kebaikan dan keburukan hendaklah dikembalikan kepada ukuran akal. Allahu Akbar. Kita dah buat beberapa contoh tadi. Allahu Akbar. Akal mampu menentukan hukum halal dan haram sebelum syarak. Oh, untuk mengetahui benda itu halal ke atau haram, hendaklah gunakan akal, bukan sebagaimana yang ditetapkan. Itu sebabnya golongan ini, apa bezanya riba dengan jual beli? Sama-sama kan motifnya ingin mendapat keuntungan. Ambil riba ke, jual beli ke, motifnya sama. Sebenarnya ucapan seperti itu, itulah ucapan Abu Jahal dan Abu Lahab. Apa bezanya, wahai Muhammad, antara riba, interest, dengan jual beli? Bukankah sama-sama matlamatnya ingin mendapat keuntungan? Turun ayat. Apa kata ayat? Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Langsung sahabat tak bertanya lagi. Itu sebabnya untuk tidak terus terpedaya perlu belajar tafsir Quran. Perlu belajar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustaz bantu hadirin dan hadirat serta para pemirsa semampu yang Ustaz boleh.
Itu sebabnya orang ada yang kata, Ustaz gunakan 7 buku dalam seminggu. Bedah kitab 7 kitab dalam seminggu. Malah mula minggu ini 8 kitab pula. Dengan adanya kuliah subuh sebelah pagi Ahad. Tak terlalu banyak ke Pak Ustaz? Bagi Ustaz, kita perlu catch up. Kita perlu cari. Umur dah 60, 70. Sebentar lagi innalillah. Dulu sibuk dengan dunia saja. Lagipun setiap pertemuan hanya 1 jam. Kalau satu hari 24 jam, 23 jam untuk dunia saja. 1 jam pun tak boleh. Boleh layari email, boleh WhatsApp sampai berjam-jam yang tidak membawa faedah akhirat. Sedangkan majlis ilmu seperti ini, apa kata Nabi? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa sungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Hadirin dan hadirat. Nah, sekarang kalau tadi itu menurut pandangan Mu'tazilah, macam mana pula akal menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah? Okey, di sini ada 8 poin. Pertama, akal dapat memahami sesuatu, tetapi hanya secara global. Bukan detail. Bukan terperinci. Akal kita gunakan hanya dapat mengambil kesimpulan yang bersifat global. Garis besarnya saja. Yang kedua, syarak atau agama mesti didahulukan daripada akal. Allah katakan, Pak Ustaz, apa pasal kita wajib puasa pada bulan Ramadan? Bukankah 1 Syawal itu kita disuruh bersukaria? Dalam bulan Syawal, paling banyak orang order untuk kek, untuk kuih-muih hari raya, untuk renovasi rumah, untuk cat rumah. Kan bagus kalau puasa itu 2-3 bulan sebelum itu, Rajab ke, Rabiul Awal ke. Mengapa letak bulan sebelumnya kita berhari raya? Syawal. Mengapa Ramadan? Waktu itulah kita yang bisnes ini akan dapat banyak order. Orang minta buat kuih inilah. Kalau bulan puasa kita tak larat buat itu semua, Pak Ustaz. Dah mula jadi Mu'tazilah. Jangan gunakan akal. Segala ketetapan dari Allah, katakan saja sami'na wa ata'na. Yang ketiga, syarak adalah maksum. Agama adalah maksum, maknanya selamat dari kesalahan. Dan akal tidak maksum. Maknanya akal ni boleh betul, boleh tidak. Berbeza dengan Mu'tazilah. Bila ayat Quran, hadis Nabi bercanggah dengan akal, kita hendaklah dahulukan akal. Ahlus Sunnah tak macam itu. Yang keempat, akal yang sejahtera, akal yang selamat adalah selama ia sesuai dengan kehendak syarak. Yang kelima, hukum hakam yang terperinci adalah di antara ciri-ciri khas syarak. Hukum hakam yang terperinci, hukum hakam atau ketetapan yang detail hanya datang daripada syarak. Lihat macam mana pembahagian harta pusaka. Untuk suami sekian, untuk isteri sekian, untuk anak laki-laki sekian, untuk anak perempuan sekian.
Ada beberapa ahli waris yang terhalang bila ada anak laki-laki. Ada setengah, ada seperempat, ada seperenam. Itu maksudnya detail yang terdapat di dalam Al-Quran. Lihat surat Al-Baqarah. Andai kata kurang detail dalam Quran, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh oleh Allah untuk membuat pendetailan atau perincian yang lebih terperinci lagi. Itu tugas Nabi. Allah hanya sebut aqimus salat. Macam mana cara salat? Angkat tangan macam mana? Letak tangan bagaimana? Apa patut dibaca? Rukuk macam mana? Sujud di atas 7 anggota? Semua detailan itu dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keenam, segala sesuatu dihukumkan boleh sehingga datang hukum syarak. Ahlus Sunnah wal Jamaah punya pandangan, segala sesuatu hukumnya boleh. Kecuali jika datang larangan daripada syarak. Ingin memakai pakaian dari bahan apapun, boleh kita pakai. Kecuali yang datang pure silk, haram. Memakai jam, apapun talinya, rantainya, dari besi, dari platinum, daripada tembaga, semuanya boleh. Yang tak boleh emas. Untuk laki-laki maksudnya. Sebab Nabi pernah memegang 2 benda. Satu, pure silk. Maknanya sutra asli. Yang kedua, emas. Apa kata Nabi dalam hadisnya? Hadzani, 2 benda ini halalun linisa'i ummati. Halal untuk kaum wanita dari kalangan umatku. Wanita pakai emas boleh. Wanita memakai sutra yang murni, pure silk boleh. Apa kata Nabi? Wahadzani, sedangkan 2 benda ini haramun lirijali ummati. Dan 2 benda ini haram ke atas laki-laki dari kalangan umat. Itu saja yang tak boleh. Nak memakai pakaian daripada cotton, dari wool, dari trailen, daripada serat nenas, daripada goni, daripada kulit kayu, semuanya boleh. Itu maksudnya. Nak makan daging, apapun jenis daging boleh, kecuali khinzir, kecuali binatang yang menerkam, kecuali binatang yang ada taring, kemudian atau binatang yang makan daging. Itu saja yang tak boleh. Nak minum minuman apapun boleh, kecuali minuman yang memabukkan. Yes, itu maksudnya. Segala sesuatu hukumnya boleh, kecuali apa yang dilarang oleh agama. Itu untuk muamalat. Pakaian, makanan. Tapi berbeza dengan kaedah untuk ibadat. Al-aslu fil ibadah haramun illa ma amarahullah wa rasuluh. Asal usul ibadat semuanya dilarang. Awak hendak puasa ke, awak hendak salat ke, awak hendak bersedekah ke, zakat, naik haji ke umrah, asal usul ibadat semuanya dilarang, kecuali apa yang Nabi suruh saja. Kecuali apa yang agama suruh saja. Oleh sebab itu,
kembali kepada pembahasan kuliah subuh pagi tadi. Kita tidak boleh beribadat sesuka-suka hati. Selain ikhlas karena Allah, yang kedua beribadat mesti ikut cara yang telah dibimbing oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya Nabi memberi satu amaran keras. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, maknanya ibadat. Siapa yang beribadat tidak ikut cara kami, maka ibadatnya ditolak. Yes, itu maksudnya. Jangan gunakan akal. Apa di antara contoh orang yang gunakan akal? Bila Nabi suruh begini, dia tambah ini dan itu, tambah ini dan itu. Dan mendakwa pula. Makin banyak penambahan dari apa yang Nabi suruh, itu adalah lebih afdal. Sangat salah keyakinan seperti itu. Nabi memberi amaran keras, bila kamu tambah lebih daripada apa yang aku suruh, Allah akan tolak, Allah akan reject amalan penambahan itu. Dan seluruh ibadatmu akan ditolak. Kita tak bimbang itu. Malah mendakwa sebaliknya. Dengan adanya penambahan yang kita buat, kita mendakwa pula ibadat kita menjadi lebih sempurna. Demikianlah yang syaitan mau. Demikianlah yang iblis mau. Sebab matlamat iblis supaya kita beribadat, ternyata ibadat kita tidak diterima oleh Allah. Itu yang iblis mau, supaya sama-sama masuk dengan iblis ke dalam neraka. Minta maaf kalau bahasa Ustaz sedikit keras dan kasar, tapi begitulah adanya. Sebagai tanda sayang Ustaz kepada jemaah sekalian, betulkan keadaan. Jangan ikut akal, jangan ikut akal, jangan ikut akal. Itu sebabnya Ustaz bercadang lebih kurang 2 minggu yang lalu. Doa perlindungan, doa perlindungan. Doa perlindungan yang datang dari Nabi, kalau kita tidak buat, tak terbuat. Mengapa kita ikut? Doa perlindungan, ini, itu. Yang dianjurkan oleh seseorang tanpa membawa hujah dan dalilnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No. Itu cara yang sangat keliru. Yang ketujuh, janji baik dan siksa sangat tertakluk pada dalil syarak. Janji baik, awak layak masuk syurga bila buat ini, buat ini, buat ini, buat ini. Anda boleh masuk neraka bila awak buat ini, buat ini, buat ini. Itu maknanya janji baik dan jadi buruk tertakluk pada dalil syarak. Bukan cakap-cakap lepas macam itu. Bila bangun tidur, hendaklah baca Al-Fatihah sekali untuk diri awak. Awak kena beri salam pada diri awak. Dari mana ini semua? Bila ada hari kematian, sambut hari ke-7, hari 40, hari yang ke-100. Buat ini, buat ini, buat ini. Tak tahukah kita bahwa itu sebenarnya adalah kepercayaan Hindu? Tak tahukah kita bahwa itu sebenarnya adalah keyakinan Syiah? Sebabnya kita perlu ambil tahu banyak tentang selok-belok agama, khasnya apa Quran kata, apa Rasul kata. Yang ke-8, yang terakhir, peranan akal hanya sebagai sumber tambahan. Peranan akal hanya sebagai sumber tambahan setelah Al-Quran dan Sunnah Nabi. Kesimpulan akal tidak ditolak.
kesimpulan akal tidak ditolak selagi ia tidak bercanggah dengan dua sumber asas tersebut, yakni Quran dan Sunnah. Tak apa? Ustaz buat contoh. Al-Quranul Karim mengatakan, setelah kita mati, masuk alam barzakh. Alam barzakh akan berakhir dengan terjadinya kiamat. Kiamat maknanya qiyam, bangkit. Pada hari itu kita akan dibangkitkan dari kubur, berhimpun di padang mahsyar. Amal kita akan ditimbang, dihisab. Selanjutnya kita akan meniti siratal mustaqim. Itu Quran kata. Akal kita tambah. Kita kata, jangan kata kebangkitan itu mustahil. Bukankah akal berkata, Allah telah mencipta kita dari tiada, akhirnya menjadi ada. Adam mula-mula tiada. Allah cipta daripada tanah, akhirnya jadi Adam. Daripada Adam pula, dari tulang rusuknya, muncul Siti Hawa. Kita semua Allah yang cipta. Melalui percampuran telur ibu dan sperma mani ayah kita. Sekian bulan berada di dalam rahim, akhirnya keluarlah kita sebagai baby. Sebagaimana ayat 5 dari surat Al-Hajj. Allah sebut secara detail. Nabi juga sebut secara detail dalam hadis sahih. Bila bertemu antara mani lelaki dan wanita 40 hari, namanya nutfah. Nutfah itu sperma, mani. 40 hari keduanya dia akan menjadi alaqah, segumpal darah. 40 hari berikutnya dia menjadi mudghah, seketul daging. Seketul daging ini membesar, akhirnya berbentuk manusia. Genap hari yang ke-120 dalam rahim ibu, Allah suruh malaikat masukkan roh. Kita mula bernyawa. Allah Subhanahu wa taala cipta kita dari tiada menjadi ada. Mengapa awak tidak percaya Allah Subhanahu wa taala boleh mengadakan balik manusia yang sudah hancur, tulang belulangnya, dagingnya, Allah boleh bangkitkan balik. Bukankah mengadakan balik sesuatu yang pernah ada? Tolong dengar baik-baik. Bukankah menurut akal mengadakan balik sesuatu yang dulu pernah ada adalah lebih mudah bagi Allah daripada mengadakan sesuatu yang sebelumnya tiada? Adam dicipta daripada tanah yang ketika itu belum ada DNA. Allah mampu. Nah sekarang dalam tanah sudah hancur tulang belulang, daging kita dalam tanah, yang tentu saja DNA kita ada di bahagian itu. Bukankah itu lebih mudah bagi Allah untuk membangkitkan Abdullah Yasin, untuk membangkitkan ini dan itu? Macam mana awak sampai tak percaya adanya hari berbangkit, sedangkan mengadakan balik sesuatu yang dulunya pernah ada? Sesuatu yang sebelumnya tiada, Allah mampu mengadakannya. Ini belum lagi bercakap tentang
ayat second last dari surat Yasin. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah apabila berkehendak untuk melakukan sesuatu, dia cukup mengatakan jadilah, maka jadilah. Ketika itu juga tidak memerlukan senggang masa. Ini sebagai tambahan. Maksud Ustaz, itu tambahan akal. Dan itu tidak bercanggah dengan ayat Quran dan sunnah Nabi. Boleh. Sedikit contoh lagi. Biji ketola, biji labu, biji cabai yang sudah 2 tahun dalam laci. Lalu pada satu hari terjumpa biji labu, biji ini, biji itu. Lalu kita letakkan di atas tanah yang lembab. Kemudian dia akan bercambah. Jadi pokok. Katakan pada anak, nak, macam mana kita tak percaya yang mati itu boleh hidup balik? Coba tengok, ini dah bertahun-tahun ni. Biji ketola, labu, cabai yang sudah mati sama sekali. Begitu diletakkan air atau diletakkan di tanah yang lembab, dia boleh hidup balik. Macam mana kita kata Allah tak boleh menghidupkan sesuatu yang sudah mati? Maknanya, akal kita gunakan asalkan tidak bercanggah dengan prinsip yang ada dalam Quran dan Sunnah adalah dibolehkan. InsyaAllah kita sambung minggu hadapan tentang perbezaan akidah Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah yang kedua, ketiga, keempat. Banyak. Supaya kita faham betul-betul. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang selamat, golongan Al-Firqatun Najiyah, yang terhindar dari api neraka. Atau istilah lainnya, golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah, golongan yang mengikuti ajaran Rasul dan para sahabat, yang senantiasa berpandukan kepada Quran dan Sunnah. Sebab Engkau berjanji melalui lisan Rasul-Mu, aku tinggalkan 2 pedoman, selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya, iaitu Quran dan Al-Hadis. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk senantiasa mendalami agama-Mu berdasarkan Quran dan Sunnah, supaya kami layak menjadi golongan yang terhindar daripada api neraka. Ya Allah, jadikanlah kami, begitu juga kaum keluarga kami, anak-anak dan cucu-cicit kami, sebagai hamba-Mu yang saleh dan salihah. Sehingga kami bukan saja bersama di dunia, tapi juga bersama-sama dengan anak cucu dan kaum kerabat memasuki syurga-Mu di akhirat nanti. Ya Allah, angkatkanlah COVID-19 dari negara kami dan negara-negara jiran kami. Sembuhkanlah penyakit jemaah kami yang dilanda atau yang ditimpa oleh COVID-19. Sebab tidak ada yang dapat menyembuhkan kecuali hanya Engkau. Tak kira di mana mereka berada. Di Malaysia ke, Semenanjung, Sabah, Sarawak, atau di negara-negara jiran, Singapura, Brunei, Indonesia, Selatan Thailand. Sembuhkanlah penyakit mereka, ya Allah. Sebab hanya Engkau yang mampu untuk menyembuhkannya
kesembuhan yang tidak meninggalkan rasa sakit. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hayat kami dalam keadaan baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Dan tolonglah jangan Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Na'udzubillah min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.